Oke, okay, seterusnya hadis ke 136. Amin. Wa an al-Agharril al-Muzanni radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala innahu la yughanu ala qalbi wa inni la astaghfirullahu fi yawm mi'at marrah al-Muzanni radhiyallahu anhu meriwayatkan bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ada kalanya, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, timbul perasaan futur. Futur ni makna lemah iman dalam hatiku. Lemah iman di sini makna semangat. Eh? Kemudian aku memohon ampun kepada Allah 100 kali dalam sehari. Nah, jadi maknanya Nabi SAW mengajarkan kepada kita satu benda. Kan? Setengah-setengah keadaan, kita dimotivate. Tak ada semangat. Kan? Kalau macam tu, apa nak buat? Kan? Nabi SAW juga satu hari memang pernah rasa macam sedih sangat. Yelah, Nabi berdakwah, kena balinglah, kena marahlah. Padahal dia wajib sampaikan. Tak ada upah, tak ada apa pun. Malahan duit lagi keluar. Maaf Rasulullah, aku dah Islam. Boleh tak ada bantuan apa-apa? Sampai Nabi berhabisan untuk orang tau. Kan? Jadi maknanya, satu hari kadang-kadang dimotivate, sedih kadang-kadang. Ketika tengah sedih ataupun dimotivate, apa amalan kita nak buat? Maka banyakkan istighfar. Istighfar ni dia akan menaikkan semangat. Macam saya sebut, kan, bahawa istighfar antaranya kalau tak ada dosa, dia menaikkan darjat. Jadi dia apabila darjat kita naik, Allah SWT anugerahkan kebaikan kepada kita. Kita akan lebih tenang, lebih sabar. Kan, hati kita lebih besar lagi. Dan hati ni kalau kecil, sikit benda pun dah penuh dah. Orang cakap sikit penuh dah hati tu, terasa dah. Tapi hati ni kalau besar, orang cakap berbakul-bakul pun tak kisah. Kan? Orang cakap pada dia pun tak kisah. Alah, kau nak cakap-cakap lah. Kan? Tak terkesan pun kat dia tu. Macam mana nak menguatkan hati ni, banyakkan istighfar. Jangan astaghfirullah, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Dan istighfar ni untuk diri kita tau. Bukan untuk orang lain. Kan? Bukan datang kat suami, astaghfirullahalazim abang ni. Ha? Ingat abang tak dengar? Ingat saya tak dengar abang cakap apa? Bukan untuk orang lain. Eh? Dia untuk diri kita. Astaghfirullah, astaghfirullah. Kan? Kadang-kadang kita marah cucu orang anak kan? Astaghfirullahalazim. Makan-makanan. Astaghfirullahalazim. Kita istighfar tu untuk orang lain, bukan. Istighfar untuk diri kita. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Astaghfirullahalazim. Panjang lagi macam-macam boleh. Astaghfirullahalazim wa atubu ilaih. Nah, panjang lagi. Tuh, pertama Sayyidul Istighfar. Kan? Ada satu istighfar panjang lagi. Alah, panjang sangat ustaz. Nak amal macam mana? Komputer dah lama. Astaghfirullahalazim ya, cukup. Tak usah panjang-panjang. Astaghfirullahalazim, cukup dah. Janji kita beristighfar. Okay.